Hai, saya Rina. Topik kita adalah cara mudah untuk masukkan bayaran deposit upon confirmation of order after issue quotation. Step pertama, anda boleh klik kepada button fungsi sales/invoice. Step yang kedua, anda boleh klik kepada fungsi quotation. Step yang ketiga, anda boleh masukkan quotation number dan search dekat bahagian searching. So, masukkan quotation number dan klik pada button enter. Jadi, skrin akan paparkan quotation number tersebut Q190003 atas nama Jaslina Jeffrey dan status akan shown as new. Okey, status new bermaksud quotation ini masih belum lagi proceed ke next level, iaitu selepas anda menerima bayaran after confirmation of order, anda perlu setkan statusnya akan jadi sebagai confirm. So, bagaimanakah cara mudah di mana anda tidak perlu issue sales invoice dan anda hanya boleh klik pada button arrow dan di bahagian bawah ada button add as invoice. Jadi, anda just klik button add as invoice. So, anda akan menerima notifikasi untuk confirmation. Just klik OK. Dan sistem akan paparkan sales invoice iaitu S190-2095 ini telah di-generate. Jadi, anda tidak perlu issue sales invoice. Anda just klik pada button add as invoice. Jadi, invoice ini anda boleh hantar melalui WhatsApp kepada customer. Anda boleh copy link dan hantar melalui email. Anda boleh print dan anda boleh add payment. Di mana itu yang kita akan buat sebentar lagi. Dan anda boleh view invoice untuk viewkan invoice ini dan anda boleh klik new invoice sekiranya anda ingin tambah invoice. So, sekiranya customer telah membuat bayaran deposit upon confirmation, so anda boleh klik kepada button add payment di sini. So, anda masukkan bayaran. Contoh customer baru bayar RM50. Okay, anda just masukkan RM50. Selectkan cara bayaran. Contoh customer bayar melalui CIMB Bank. So, anda klik pada button arrow untuk offsetkan invoice ini. So, anda akan nampak bayaran RM50 deposit tersebut. So, status anda biarkan sebagai approve dan reference anda masukkan jika transfer, just masukkan CIMB clicks dan anda klik kepada button save untuk simpan. Okey, jadi skrin akan paparkan status bayaran akan menjadi sebagai partial. Invoice itu anda bayar half, jadi ia akan jadi partial dan anda boleh WhatsApp terus customer untuk send bukti bayaran ini melalui sales invoice. Anda boleh copy link semula untuk hantar melalui email. Anda boleh print untuk filing purpose dan anda boleh view invoice tersebut dan anda boleh klik pada button new invoice sekiranya anda ingin tambah invoice yang baru. Harap video ini membantu. Sekian, terima kasih.